Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Para pendengar yang dihormati sekalian, alhamdulillah kita masih lagi membicarakan tentang mengenai satu masa yang kita akan berlaku dalam hidup kita yang disebut dengan hari kiamat. Di mana setelah mana kita hidup di dunia ini, kita perlu kepada hidup di padang mahsyar Allah. Untuk nak hidup di padang mahsyar Allah, Allah jadikan satu masa yang disebut dengan hari yang digoncangkan, yang disebut dengan Yaumul Zalzalah, hari yang Allah goncangkan segoncang-goncangnya. Sebelum daripada Allah nak goncangkan itu, kita perlu faham ada 2-3 perkara yang utama yang akan berlaku, yang disebut di dalam Al-Quran, supaya kita sentiasa bersiap sedia di saat mana hari yang menggemparkan dan hari yang menakutkan dalam hidup pada diri kita ini, di mana Allah nak musnahkan dunia dan Allah nak hancurkan. Sebagaimana dalam Al-Quran Karim, Allah Subhanahu wa taala sebut kullu man 'alaiha fan, tiap yang ada atas dunia ni semua akan hancur. Wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram, yang kekal ialah Allah yang mempunyai ketinggian dan kemuliaan. Hari ini kita nak sebut, dan saya nak ulang tentang apa yang telah kita sebut sedikit pada minggu yang sudah, tentang mengenai bagaimana suasana nak berlakunya kiamat ini. Salah satunya kita kena faham di mana akan berlakunya tiupan sangkakala, ataupun dipanggil nafqatun fazza. Nafqatun fazza ataupun tiupan yang pertama yang mengheran dan membingungkan manusia. Tiupan ini berlaku dalam keadaan yang, kalau kita baca dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyebabkan manusia ni dalam keadaan buntu dan dalam keadaan terlopong. Manusia tak tahu apa yang sedang berlaku di saat tersebut. Ulama-ulama dibicarakan tentang tiupan sangkakala ini. Kepada ada setengah pandangan ulama kata ada 3 tiupan sangkakala yang akan berlaku dalam hidup kita. Kemudian ada setengah ulama kata 2 sahaja. 2 sahaja yang dibincangkan oleh para alim ulama. Tetapi kalau kita sebut 3 pun tak jadi masalah, 2 pun tak jadi masalah. Yang jadi masalah kita bersedia ataupun tak bersedia untuk nak menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tiupan yang pertama ni panggil tiupan nafqatul fazza. Nafqatul fazza ini sendiri, di mana Allah memerintahkan Israfil untuk meniupkan sangkakala itu dengan tiupan yang menyebabkan kekejutan pada manusia. Fazza ni maknanya manusia ni terkejut, dengar saja dalam keadaan kebingungan. Waktu tersebut tak ada seorang pun yang melainkan semua mendongak batang leher masing-masing. Masing-masing tegak kepala masing-masing, lalu memalingkan untuk mendengar kejadian yang dahsyat ini. Masing-masing sibuk mencari. Tiupan ini benar-benar membuatkan semua manusia terkejut dan dalam keadaan rasa takut. Tak ada yang tak rasa takut di saat tersebut, sehingga mereka tidak mempedulikan lagi urusan dunia yang mereka sedang hadapi di saat itu. Banyak hadis-hadis yang cerita tentang mengenai bagaimana manusia di saat kena yang ni, orang yang tengah jual beli pun tak tahu jual beli dia tu apa dia. Orang yang sedang makan, dia tak tahu yang dia nak makan tu apa dia. Dia maknanya masing-masing jadi bela. Istilah kita sebut demikian. Dalam peristiwa ini, yang pertama ni kita boleh baca dalam Al-Quran dalam ayat yang ke-88 surah An-Naml. Misal contoh ayat 87 hingga 88. Allah Subhanahu wa taala sebut, "Wa yauma yunfakhu fis-sur fafazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah wa kullun atawhu dakhirin wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun'allahi alladhi atqana kulla syai' innahu khabirum bima taf'alun." Allah cerita waktu mana wa yauma yunfakhu fis-sur, di waktu mana mula tiupan sangkakala yang pertama ini, fafazi'a man fis samawati wa man fil ard, semuanya akan mengejutkan apa yang ada di langit dan juga di bumi, illa man syaa Allah, kecuali mereka yang dikecualikan oleh Allah. Ulama-ulama bincang siapa yang dikecualikan ini. Ada setengah ulama kata mereka yang mati syahid di jalan Allah. Kemudian orang yang disebut dengan yang tak kena dengan fafazi amam fis samawati wa man fil ard ini, disebutnya bidadari yang masing-masing dalam keadaan yang tahu, tak rasa kejutan. Siapa lagi yang tak terkejut? Disebut lagi oleh setengah para alim ulama yang disebut dengan malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat-malaikat ini sendiri. Yang ni kita tak nak cerita panjang tentang siapa yang dikecualikan oleh Allah. Wa kullun atauhu dakhirin,
Di waktu itu semua datang dalam keadaan merendahkan diri. Masing-masing jadi tunduk, tak tahu apa. Masing-masing dalam keadaan kebingungan masing-masing. Waktu itu katanya Allah, wa taral jibala tahsabuha jamidatan. Kamu boleh lihat bagaimana bukit-bukit yang berterbangan. Bukit-bukit ataupun gunung ganang yang berterbangan ini dalam keadaan gunung-gunung tersebut yang kokoh, yang tegak, tapi merekanya berterbangan bagaikan awan-awan yang bergerak. Dalam keadaan yang bertiup laju itu, lalu Allah tunjukkan satu benda yang kokoh tetapi berterbangan. Sesungguhnya Allah ni Maha mengetahui apa yang dikerjakan oleh kamu. Dalam ayat yang lain surah Sad, Allah cerita tentang tiupan yang pertama ini. Bagaimana keadaan yang berlaku? Wa ma yanzuru haula'i illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq. Allah Subhanahu Wa Taala sebut tak ada pun yang mereka tunggu melainkan satu teriakan saja. Allah kata, waktu mana kamu hidup ini manusia, kamu buat apa waktu tersebut? Kamu tak buat apa-apa kecuali kamu ni dalam keadaan sibuk-sibuk, kamu terkejut dengan satu fawaq, satu kejutan yang kuat. Kemudian illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq, yang datang daripada sebelah atas, yang satu teriakan saja, yang tak ada selang-seli, tak ada. Dengar tu pom sekali tu, gempa tu terkejut. Masing-masing diam, tak tahu apa keadaan yang berlaku ini sendiri. Ini Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Sad ayat yang ke-15. Demikian juga Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Muddathir. Dalam surah Al-Muddathir Allah Subhanahu Wa Taala sebut fa iza nuqira fin naqur fadzalika yawma idzin yawmun asir 'alal kafirina ghaira yasir. Allah Subhanahu Wa Taala sebut apabila ditiup sangkakala itu, fa iza nuqira fin naqur fadzalika yawma idzin yawmun asir. Allah sebut di waktu itu, waktu tersebut adalah waktu yang datang, hari yang terlalu sukar bagi orang kafir. Allah Subhanahu Wa Taala sebut hari ini hari yang menyukarkan bagi mereka yang kufur pada Allah. Alal kafirina ghairu yasir. Dan ke atas orang kafir ni tidak menjadi mudah saat mana sampai yang dinamakan dengan hari kiamat ini sendiri. Dalam surah Al-An'am ayat yang ke-73 Allah Subhanahu Wa Taala sebut walahul mulku yawma yunfakhu fis-sur alimul ghaibi wasyahadah wa huwal hakimul khabir. Katanya Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam tangan dialah segala kekuasaan di waktu mana mula sangkakala ditiup. Maknanya tiup sekali yang pertama tersebut, dia mengetahui yang gaib, dan Allah tahu yang alimul ghaibi wasyahadah. Allah tahu yang gaib dan juga penyaksian. Wa huwal hakimul khabir, dan Allah Maha bijaksana dan juga Maha mengetahui. Kalau kita tanya di antara tiupan ini, tiupan kepada tiupan ini berapa lama jaraknya? Kita sebut pada minggu yang sudah sejarak lebih kurang 40. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut di antara satu tiupan ke satu tiupan sejarak lebih kurang 40. Habis tanya 40 ni 40 berapa? 40 tahun kah? 40 hari kah? 40 bulan kah? Sahabat-sahabat diam. Sahabat-sahabat tak jawab. Yang pentingnya kamu kena tahu 40 saja cukup. Yang dalam hidup kamu ada lagi satu tiupan. Lepas pada tiupan fazza' itu, maka tiupan yang disebut nafqatus sa'iq. Sa'iq ni tiupan yang kedua ni, tiupan yang menyebabkan kematian. Yang ni yang menyebabkan di waktu mana Allah jadikan semua senyap bingung itu, lalu Allah arahkan sangkakala tiupan malaikat Israfil ini, tiup lagi sangkakala yang kedua. Tiupan yang kala yang kedua ini mematikan seluruh makhluk yang ada di langit maupun di bumi. Mati semua kecuali mereka yang dikehendaki oleh Allah. InsyaAllah kita akan sebut sekejap lagi. Dalam tiupan ini, dalam hadis sangkakala ini, Ibn Rafi' radhiyallahu anhu, dia sebut bahawa terbelahnya langit terjadi di antara dua tiupan. Mula-mula tiup tu, lepas tu di antara tiupan nafkah tu yang pertama tadi, kemudian dengan nafkah yang kedua ni, sa'iq ini sendiri, terbelah langit. Langit ni terbelah. Kemudian nafqatul fazza', nafqatul sa'iq. Waktu tu bintang-bintang berhamburan. Bintang-bintang ni berguguran, jatuh berguguran. Matahari dan bulan tidak lagi bersinar, jadi kelam terus. Bumi ni jadi senyap. Akan tapi menurut zahir tentu Allah Subhanahu Wa Taala jualah yang tahu macam mana keadaan ini. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran, dalam surah Ibrahim ayat 48, ayat yang ke-50. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat wa barazu lillahil wahidil qahhar
wa taral mujrimina yawma idzin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatiran wa takhsha wujuhahum an-nar. Allah cerita pada hari yang di mana hari ketika mana bumi diganti dengan bumi yang lain. Hari di mana Allah nak gantikan, Allah balik semua bumi ni, gulung je. Sekejap lagi kita akan sebut macam mana keadaan yang berlaku hari kiamat ini, di mana Allah gulung kepada bumi-bumi ini sendiri. Dan waktu itu kamu demikian juga langit. Langit ni Allah gugur satu gugur, hancur-hancur berkeping gugurnya langit ini. Dan waktu tersebut berkumpul manusia di padang mahsyar, mula menghadap ke hadrat Allah yang Maha Esa dan Allah yang Maha Perkasa. Wa taral mujrimin, lalu Allah kata kamu boleh lihat saat itu bagaimana penjenayah ni maksudnya bukan orang yang mencuri saja, tidak. Orang yang memperkosa orang saja, tidak. Orang yang penjenayah ni orang yang merompak saja, tidak. Tapi penjenayah ni bagi orang yang tak semayang dia anggap penjenayah. Bagi orang yang tak tutup aurat dia anggap penjenayah. Allah kata kamu boleh tengok bagaimana orang yang penjenayah ini hidup dalam keadaan lawan perintah Allah ini. Wa taral mujrimina yauma izin, pada hari pada mahsyar ini, muqarranina fil asfad. Allah kata dalam keadaan muka mereka ni dalam keadaan yang merekanya orang yang dosa ni diikat bergandengan dengan dalam keadaan dibelenggu begitu, tak tahu dia nak buat apa. Badan dia terikat ni, pakaian mereka sarabiluhum, pakaian mereka tu adalah daripada minyak-minyak yang mudah menyala dan muka mereka tertutup dengan api. Allah Subhanahu wa taala cerita wujuhahumun nar, dan muka mereka ni dalam keadaan penuh dengan api. Muka bagi orang yang melakukan dosa-dosa ini seni. Ini dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala sebut di antara tiupan yang pertama dengan tiupan yang kedua ini, Allah Subhanahu wa taala sebut izas samaun syaqqat, ketika mana langit-langit mula terbelah. Wa adzinat li rabbiha wa huqqat, Allah sebut, dan waktu itu semua langit-langit menjadi patuh ikut segala yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya nak sebut tentang mengenai ni tiupan yang pertama yang terjadi dalam keadaan yang kitanya diajar supaya kitanya berdoa pada Allah supaya di saat ini kita tidak ada lagi. Kita ni di antara orang yang mati syahid, di antara orang yang saleh, dan tiupan ini untuk menghancurkan alam ini sendiri. Di mana Allah nak hancurkan, Allah jadikan demikian. Kemudian lepas pada itu barulah ada tiupan yang ketiga. Tiupan yang ketiga ni dipanggil nafqatul ba'is. Tiupan yang membangkitkan balik, bangun balik manusia ni. Maka bangun seluruh penghuni kubur ini untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala, mula bangkit. Dalam surah Az-Zumar ayat 68 dan sehingga ayat 70, Allah Subhanahu wa taala sebut wa nufikha fis-sur fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man syaa Allah summa nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Waktu mana ditiup-tiupan yang pertama, fasa'iqa man fis sama, terkejut habis, bingung habis manusia yang ada di langit dan juga bumi, illa man syaa Allah, kecuali orang yang diberi kelebihan oleh Allah. Summa nufikha fihi ukhra, kemudian Allah tiup kali yang kedua, fa idahum qiyamun yanzurun. Tiupan yang bangkit ni, ba'ath min sendiri, bangkit balik ni, masing-masing bangun dalam keadaan masing-masing berpaling. Kita hidup di mana? Kita hidup di mana? Kebingungan di padang mahsyar itu. Ini yang Allah Subhanahu wa taala gambarkan keadaan yang berlaku dalam Al-Quran Karim, cerita benda demikian. Kemudian dalam surah An-Nazi'at misal contohnya, Allah Subhanahu wa taala cerita tentang mengenai dalam surah An-Nazi'at ayat 13 dan hingga ayat 14. Fa innama hiya zajratun wahidah fa izahum bis-sahirah. Allah Subhanahu wa taala sebut sungguhnya waktu itu pengembalian itu hanyalah dengan satu kali tiupan saja, kamu bangkit balik. Maka dengan serta mereka di kalangan mereka ni hidup kembali di permukaan bumi, hidup di padang mahsyar. Mula kita bangun waktu mana tiap kali mana kita solat, kita sebut maliki yaumiddin, hari yang di mana yang berkuasa pada hari pembalasan. Kita bangun balik. Dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Qamar ayat 50, wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar, dan tidak kami perintahkan hanyalah satu kataan bagaikan kelipan mata saja. Masa tu sekejap je keadaan yang berlaku ni.
Dalam ayat dalam surah Al-Kahfi, ayat yang ke-99, Allah Subhanahu Wa Taala sebut wa nufikha fis-sur fajama'nahum jam'a. Allah Subhanahu Wa Taala sebut kemudian ditiup lagi sangkakala yang ketiga tadi, yang di mana dibangkitkan, lalu kami kumpulkan mereka semua sekali bangkit di padang mahsyar Allah. Banyaklah dalam ayat-ayat yang lain yang Allah Subhanahu Wa Taala cerita tentang mengenai bagaimana keadaan yang pertama ini berdasar pada Al-Quran Karim. Sekejap lagi kita akan sambung tentang cerita tentang gambaran bagaimana suasana yang akan berlaku saat-saat yang menghadap di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika tiada lagi suara-suara anak kecil dan orang-orang tua di atas muka bumi, nescaya berlakulah hari kiamat. Adakah pendapat itu benar atau bagaimana, Ustaz? Kalau kita perhati pada tanda-tanda nak berlakunya kiamat, memang betul lah. Salah satu di antara tanda-tandanya, di mana Allah akan matikan semua orang-orang yang baik dan Allah tinggalkan orang-orang yang jahat sahaja yang hidup. Dan di waktu ini, bila hidup saja orang jahat itu, lalu Allah nak musnahkan. Padammarnaha tadmira. Kami nak musnahkan sehancur-hancurnya alam ini. Allah nak hancurkan alam ini, Allah jadikan dengan keadaan demikian. Allah matikan orang soleh, dimatikan anak-anak kecil yang baik-baik ni meninggal dunia. Dan apa yang sedang berlaku di Syria sekarang ini, kalau boleh saya sebut, itu satu gambaran bagaimana nak berlakunya kiamat. Dan keadaan yang berlaku, peperangan yang dahsyat yang berlaku, di mana anak-anak kecil yang dibunuh, kemudian dalam keadaan yang kesengsaraan yang dahsyat. Dan berdasar pada hadis-hadis Rasulullah, saya lihat suasana ini sedang berlaku dan sedang bergerak ke arah berlakunya hari kiamat yang akan dekat dengan diri kita, kerana manusia akan dikumpulkan pada akhir zaman nanti. Maraknya api-api pembakaran berlaku di bumi Syria yang disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ini pun yang sedang berlaku di tempat kita pada hari ini. Kita boleh lihat keadaan-keadaan yang tanda-tanda kiamat ini terlampau dekat dan terlampau hampir dengan kita untuk kita bersiap untuk menghadap di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya nak berbalik tentang perbincangan kita tadi. Saya telah sebut tentang dalil-dalil mengenai bagaimana akan berlakunya hari kiamat berdasar pada Al-Quran. Dan saya nak sebut berdasar pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula. Hadis yang lengkap tentang berlakunya sangkakala ini kita akan baca daripada hadis Al-Hafiz Abu Ya'la Al-Musalli dalam kitab Musnad dia. Dia riwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia sebut, kami pernah dengar Rasulullah bercerita panjang tentang hari kiamat. Abu Hurairah sebut, kami ketika Rasulullah berada tengah para sahabat, lalu Rasulullah bersabda, Rasulullah cerita di kalangan sahabat-sahabat, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala, katanya Rasulullah, selesai saja dia menciptakan langit dan bumi, maka dia menciptakan sangkakala. Rasulullah sebut demikian. Bila Allah siapkan jadikan bumi, Allah siapkan jadikan yang disebut dengan langit, Allah jadikan sangkakala. Bila Allah jadikan sangkakala, lalu diberikan sangkakala itu kepada malaikat Israfil. Malaikat yang terima tadi, malaikat Israfil itu, lalu dia ambil saja sangkakala itu, kata Rasulullah, dia letak terus di mulut dia sambil dia memandang ke arasy Allah. Dipandang ke arasy Allah. Yang sangkakala tu dia letak di bibir dia untuk nak ditiup. Lalu ditunggu saat untuk dia tanya Allah, bila ya Allah nak tiup ni? Bila nak tiup? Lalu dia nak tunggu saat diperintahkan untuk tiup. Katanya Abu Hurairah, aku tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa dia sangkakala itu ya Rasulullah? Sangkakala itu apa dia Rasulullah? Lalu Rasulullah jawab, macam tanduk, kata Rasulullah. Macam tanduk. Dia dalam keadaan yang kecil hujung tu, kemudian besar kat depan. Rasulullah sebut demikian, macam tanduk. Jadi ditiup daripada hujung tadi, dibesarkan kat depan ini sendiri. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah tanya lagi, bagaimana bentuk tanduk itu ya Rasulullah? Lalu Rasulullah kata besar. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, demi Allah yang mengutuskan aku dengan membawa kebenaran, sungguh besar lingkaran dia itu seluas di antara langit dan juga bumi, kata Rasulullah. Lingkaran bulatan sangkakala itu seluas di antara langit dan bumi. Sangkakala itu Rasulullah kata dia ditiup 3 kali. Rasulullah sebut demikian. Yang pertama, tiupan yang nafqatul fazza, sekali yang pertama yang saya sebut awal-awal tadi, di mana tiup kali yang pertama. Yang kedua, Rasulullah cerita tiupan yang menyebabkan nafqatus sa'iq. Sa'iq ni maksudnya manusia sentak, mati habis manusia, bergelimpangan manusia dan jin. Bukannya manusia saja, bahkan makhluk jin pun mati semua makhluk-makhluk yang ada ini. Yang ketiga, tiupan yang nafqatul qiyam.
Rasulullah kata, tiupan yang membangunkan balik. Manusia ni bangun untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu itu kata Rasulullah, Allah mula menyuruh malaikat Israfil tiup yang pertama, seraya Allah Subhanahu Wa Taala sebut, tiuplah dengan tiupan yang mengejutkan. Tiup, kamu tiup tu biar orang dengar tu, makhluk yang dengar tu terkejut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Setelah mana dia tiup, terkejut segenap penghuni langit dan bumi ni, kecuali mereka yang dikendaki oleh Allah. Mereka yang dikendaki oleh Allah. Ketika itu Allah menyuruh malaikat Israfil memanjangkan tiupan dia tanpa henti. Tiup kali yang kedua ni, tiup lepas pada tiupan fazza, terkejut. Tiupan yang kedua ni, sa'iq ni, bunyi tu tak berhenti-berhenti bunyi. Yang menyebabkan kita ni kan, kalau kita pergi dekat mikrofon yang dengar sing je bunyi tu, kita akan bingit telinga kita. Kita tak boleh nak tahan berapa desibel yang mampu untuk masuk dalam telinga kita. Ataupun kita pergi dekat airport, kita masuk di kawasan yang disebut hangar dia tersebut, kita akan bunyian enjin kapal terbang tu membingitkan telinga kita. Tu baru enjin dunia, baru tiupan dunia. Tapi tiupan yang disebut tiupan ini yang menyebabkan mati habis manusia. Sa'iq ni mati semua manusia. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wa ma yanzuru haula'i illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq. Rasulullah sallallahu ayat Al-Quran Karim dan surah As-Sad ini sebut, tak ada satu pun yang mereka tunggu selain satu teriakan yang tak ada saat yang berselang-selang di antaranya. Tidak kata tiup sekali berhenti, tiup berhenti, tak. Tapi tiup tu tiup panjang, tak berhenti-berhenti, yang menyebabkan mati habis manusia. Yang ada ni. Lalu Rasulullah sebut, gunung-gunung pun berjalan bagaikan awan, melayang. Gunung-gunung ni Allah mula sebut, wa yauma taral jibal, waktu mana kamu boleh lihat dalam keadaan bukit-bukit berterbangan. Padahal bukit ni satu benda yang tak ada terbangnya, tetapi oleh kuatnya tiupan tadi terbang habis bukit-bukit ini sendiri. Gunung-gunung ni terbang bagaikan awan, lalu hancur lebur menjadi bagaikan fatamorgana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambar demikian. Bumi yang bergoyang hebat ni, goyang penghuni bagaikan berada di atas perahu di lautan gelombang yang besar. Rasulullah gambarkan demikian. Dihempas ombak dan ke sana ke sini ini, penghuni terumbang-ambing bagaikan lampu yang digantung di tempat yang tinggi. Kita tengok bagaimana lampu yang tergantung dalam keadaan demikian. Orang ni jadi dalam keadaan tak tahu nak pegang kat mana. Suasana yang berlaku pada hari yang disebut dengan kebangkitan ini, hari yang disebut dengan tiupan sangkakala ini. Hati seorang pun jadi gemetar kerana dia. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut hari tersebut, yauma tarjufur rajifah tatba'u harradifah. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah An-Nazi'at, pada hari tiupan yang pertama tu menggoncangkan alam ni, tiupan itu diikuti oleh tiupan yang kedua. Hati manusia ni jadi rasa takut yang amat sangat. Takutnya saat waktu demikian. Bumi ni bergoyang hebat. Rasulullah kata bergoyangnya menggoncangkan penghuni dia, sehingga kan wanita-wanita yang menyusu dalam keadaan dia tak rasa lagi dia sedang menyusu anak dia, dia campak di lambung anak dia ni. Wanita-wanita yang hamil, kata Rasulullah, gugur kandungan dia. Takut tu tergugur kandungan tersebut. Anak-anak kecil terus jadi beruban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Manusia ni berhamburan, lari dalam keadaan lintang pukang, lari ketakutan ke sana kemari kerana takutnya, terkejut. Sedangkan malaikat menghalang mereka lalu menghentam muka-muka mereka. Malaikat ni pula cari mana manusia, pom. Hancur leburkan muka mereka, mati. Hancur leburkan muka mereka, mati. Dalam keadaan mereka sedang lari pun mati. Suasana yang kelam kabut yang amat sangat. Mereka pun berbolak balik ni, lari lintang pukang, dan tak ada seorang pun yang boleh melindungi mereka daripada Allah Subhanahu Wa Taala, meskipun orang lain meminta tolong dengan orang lain. Tak ada dah. Kita ni, kalau kita dalam keadaan kelam kabut macam mana pun di dunia ni sekarang ni, saat ni kita boleh jadi, kita rasa takut, kita akan cari orang, tolong saya, tolong bantu saya. Ada orang nak tolong kita. Tapi bila dekat hari kiamat ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, minta tolong orang tak peduli, tak ada siapa pun yang nak minta, boleh tolong pada kita. Ketika itu manusia dalam keadaan seperti itu, tiba-tiba bumi ni terbelah. Rasulullah kata dalam keadaan manusia begitu, bumi ni terbelah menjadi dua.
menjadi terbelah menjadi dua. Masing-masing bumi itu bergeser ketang di antara satu sama lain. Bergeser di antara satu sama lain ni. Lalu mereka melihat satu kejadian yang amat dahsyat. Manusia di saat itu, Rasulullah kata dia nampak dalam keadaan amat dahsyat yang tak pernah mereka lihat perkara yang serupa ini sebelumnya. Tak pernah terlihat dalam pandangan mata manusia. Kemudian yang menyebabkan mereka ni jadi rasa takut, menderita yang amat sangat. Hanya Allah saja yang tahu betapa penderitaan dan kesengsaraan mereka saat ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan demikian. Iaitu ketika mereka melihat ke langit, ternyata langit dalam keadaan berubah menjadi cairan logam. Langit ni berubah jadi cair macam logam tadi. Logam yang panas ni kemudian terbelah. Langit terbelah, lalu berhamburanlah bintang-bintang yang ada di sana, sedangkan matahari dan bulan menjadi gelap, tak bercahaya lagi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-amwatun la ya'lamuna bi syai'in min zalik. Rasulullah sebut, orang-orang yang sudah mati sekali-kali tak tahu keadaan peristiwa yang sedang berlaku ini. Ni siapa ni al-amwat ni? Yang disebutnya orang yang dikecualikan oleh Allah. Illa man syaa Allah, kecuali orang yang dikecualikan oleh Allah. Fa fazi'a man fis samawati wa man fil ard illa man syaa Allah. Terkejut habis yang ada atas dunia ni, kecuali yang tak terkejut ialah orang yang dikecualikan oleh Allah. Siapa dia? Orang mati syahid. Ini kelebihan orang mati syahid lah. Relax, tenang je bagi mereka je sendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab, mereka adalah para syuhada, kata Rasulullah. Terkejutnya itu sampai pada siapa yang hidup. Tapi para syuhada itu dihidup di sisi Allah, dihidup dan mendapat rezeki. Namun Allah memelihara mereka daripada keselamatan keterkejutan tadi. Tak ada terkejut. Walaupun dia hidup, orang mati syahid ni dia hidup. Tapi dia tengok macam kita tengok TV. Macam kita tengok suasana yang berada dalam kabut, dalam pawagam dan sebagainya. Setengah orang yang tengok cerita-cerita yang besar menakutkan itu, dia relax je. Kenapa relax? Kerana dia tengok orang je berlaku. Dia tak rasa keadaan yang sedemikian rupa. Yang oleh kerana keterjukan kejut tadi, kerana takut sangat, dia merupakan jadi azab Allah. Azab Allah. Bila seorang terlampau takut, maknanya dia merupakan satu azab yang Allah jadikan. Itu pun sendiri azab daripada Allah SWT. Azab. Dan kalau kita baca dalam ayat Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu Wa Taala sebut di antara ujian yang Allah jadikan dalam hidup ialah salah satu rasa takut. Walanabluwannakum bisyai'in minal khauf. Rasa takut. Sungguhnya aku telah menguji dalam hidup kamu, aku uji dalam hidup kamu ni dengan ujian-ujian yang menakutkan pada kamu. Kamu jadi takut. Di antara benda yang takutnya kamunya ialah di saat mana lihat suasana pada mahsyar yang Allah nak balikkan bumi menjadi pada mahsyar ini sendiri. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran, ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalatas saati syai'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi syadid. Surah Al-Hajj ayat 1 dan 2. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, wahai manusia, bertakwalah kamu pada Tuhan kamu. Inna zalzalatas saati, sesungguhnya hari goncangan ini, saat yang syai'un azim, hari yang menakutkan dalam hidup kamu. Satu benda yang menggemparkan pada kamu. Yauma tarawnaha, pada hari tersebut kamu boleh lihat tazhalu kullu murdi'atin, gugur segala kandungan-kandungan. Goncangan ini menggoncangkan kullu murdi'atin, tiap-tiap mereka yang menyusu, wanita yang menyusu daripada anak dia akan campak susuan dia, campak anak dia. Amma arda'at, yang disusu tadi. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, gugur kandungan-kandungan. Orang yang mengandung di saat mana dia mengandung, gugur. Tak kira sebulan ke 2 bulan ke, gugur semua. Wa taranna sasukara, kamu boleh lihat manusia saat itu dalam keadaan yang mabuk. Wa ma hum bisukara, mereka tak mabuk, katanya Allah. Walakin azaballahi syadid, tetapi keadaan itu menjadikan azab yang amat pedih pada diri mereka. Lalu Rasulullah cerita lagi, demikianlah mereka terus menerus diazab selama waktu yang dikendaki oleh Allah. Berapa lama keadaan ini? Selama waktu yang kita tak boleh nak bayang. Kalau para pendengar biasa lihat orang yang digoncangkan dalam kapal terbang, dan bila dia naik kapal terbang, kita tengok beberapa buah kapal terbang berbau ni yang dia masuk, dia rempuh dalam angin dan ribut dan sebagainya, tiba-tiba tergoncang. Berapa lama goncangan itu? Kadang-kadang ambil masa lebih kurang 5 minit.
Kadang-kadang 5 minit itu rasa azab yang amat sengsara. Betul. Siapa yang pernah naik kapal terbang, dia memasuki dalam awan yang gelap, kemudian dengan ribut petir, dia akan rasa kegerunan yang amat sangat. Di saat itu hanya yang diingat ialah Allah. Allah je dalam hidup dia. Waktu mana kita naik kapal terbang ni, ataupun kita naik kapal dalam lautan gelombang yang besar dan sebagainya, kita akan rasa takut yang amat sangat. Allah sahajalah yang tahu. Di saat mana kita boleh lihat dalam keadaan yang terang benderang, tiba-tiba jadi gelap dalam kapal terbang itu, kita akan rasa kapal terbang tu bagaikan dalam kapal, bagaikan kain yang terbang kosong begitu saja. Ini kan pula bagaimana saat mana Allah jadikan bumi ini Allah segoncang-goncangnya. Allah goncang. Di saat mana Allah goncang tu, Allah suruh Israfil tiup sangkakala dengan tiupan yang mematikan. Tiup tu mati manusia. Penghuni langit dan bumi pun mati semua, kecuali mereka yang dikendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila mereka semua telah mati, datang malaikat maut. Datang malaikat maut Israel ini menghadap pada Allah. Dia menghadap pada Allah, lalu dia sebut, ya Allah, penghuni langit dan bumi semuanya telah mati ya Allah, kecuali mereka yang kamu kehendaki saja. Baru dia melaporkan, ya Allah, apabila mati itu mati. Lalu di waktu ini malaikat Israel datang menghadap depan Allah, ya Allah, mati dah ya Allah, kecuali yang kamu izinkan saja ya Allah. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala tanya, dia tentu lebih tahu, Allah tahu siapa yang masih hidup dan siapa yang telah mati ni. Lalu Allah tanya, siapa yang masih hidup? Allah tanya balik, siapa yang masih hidup? Lalu malaikat Israel sebut, wahai Tuhanku, yang hidup adalah Engkau yang maha hidup dan tak akan mati. Dan juga para malaikat yang menjaga arash kamu, yang jaga arash, dan juga Jibril, Mikail dan saya sendiri tak mati. Disebut ni yang lain semua dah mati dah. Yang tak mati penjaga arash, kemudian malaikat Israel, malaikat Mikail dan malaikat Jibril, dan saya sendiri yang tak mati ni. Allah berfirman, matilah Jibril dan Mikail. Matilah malaikat Jibril dan Mikail. Allah terus jadikan arash pandai bercakap. Dia sebut, ya Tuhanku, benarkan Jibril dan Mikail itu mati ya Allah. Mati ke mereka ni ya Allah? Allah bentak terus pada malaikat penjaga arash, diam kamu, katanya Allah, diam kamu, matilah Jibril. Sungguhnya aku telah menetapkan kematian siapa saja yang berada di bawah arash aku. Oleh kerana itu kedua-dua mesti mati. Lalu dicabut nyawa. Kemudian malaikat maut datang lagi menghadap Allah. Rasulullah cerita keadaan waktu mana saat yang berlaku hari kiamat ini sendiri. Datang lagi menghadap pada Allah, lalu disebut, ya Allah, Jibril dan Mikail sudah mati ya Allah, sudah dimatikan. Tinggal saya saja dan para malaikat yang menjaga arash kamu saja ya Allah yang tak mati. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, matilah para malaikat penjaga arash aku. Mati juga. Yang jaga arash tu pun mesti mati. Mereka pun mati. Selanjutnya Allah menyuruh arash supaya mencabut sangkakala daripada tangan Israfil. Biarlah dia yang pegang. Biar dia pegang. Kemudian malaikat maut datang lagi, sebut pada Allah, ya Allah, para malaikat penjaga arash kamu pun telah mati. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut, dan dia tahu siapa yang mati, siapa lagi yang masih hidup. Allah tanya, siapa lagi yang masih hidup? Lalu jawab Israel, wahai Tuhanku, yang masih hidup adalah kamu, dan yang hidup dan tak mati, kemudian dan saya seorang lagi tak mati. Yang lain semua matilah, tinggal saya dan kamu saja. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, kamu adalah seorang makhluk juga. Aku menciptakan kamu untuk apa yang kamu lihat, lalu matilah kamu. Kamu pun kena mati. Lalu dicabut nyawa. Malaikat maut pun cabut nyawa dia sendiri. Dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, waktu mana dia cabut nyawa dia bertempik meraung. Malaikat maut ni meraung. Dia meraung tu, kalaulah manusia masih lagi hidup, dengar tengyang-nyang yang dia bertempik meraung saat itu, nescaya manusia akan mati semua. Bagaimana dia bertempik dan meraung, mencabut nyawa dia sendiri. Waktu itu, manakala sudah tak ada lagi kecuali yang hidup Allah, yang adanya Allah, dan semua di waktu itu tak ada apa-apa, Allah biarkan. Dan akhirnya Allah pun gulung langit dan bumi bagaikan dia gulungkan lembaran-lembaran kertas. Gulung. Sudah tu digelarkan lagi, lalu sudah tu dia pun lipat, tutup. Lipat-lipat ni, kemudian lalu dilipat 3 kali, kata Rasulullah. Terus Allah Subhanahu Wa Taala tanya, limanil mulkul yaum, mana raja-raja atas dunia dahulu? Mana pembesar-pembesar atas dunia dahulu? Mana orang yang hebat atas dunia dahulu? Mana Allah bertempik ni sebanyak 3 kali.
Allah sebut milik siapa pada hari ni? Lillahil wahidil qahhar. Lalu Allah Subhanahu wa taala sebut hari ni hari Allah yang memiliki segala sesuatu. Kita berhenti setakat ni, insya-Allah. Kita akan cerita sambungan bagaimana hari pertama di alam mahsyar, waktu mana kita mula dibangkitkan di padang mahsyar pada pengajian yang akan datang nanti.